Hai, saya Ali. Mak selalu berpesan supaya berhati-hati bila bermain di taman permainan. Jaga keselamatan diri. Jadi, saya pastikan Zul boleh bermain dengan selamat di sini. Kerana kecederaan, kecacatan dan kematian boleh berlaku di kawasan taman permainan. Bermainlah di tempat yang sesuai, bukannya berhampiran dengan jalan raya. Sesetengah aktiviti memang tidak sesuai untuk kanak-kanak kecil. Mereka hendaklah ditemani oleh orang dewasa untuk mengawasi mereka. Jagalah keselamatan semasa di taman permainan. Pastikan suka tidak menjadi duka akibat kecederaan.